Hai, saya Nat. Okey, kali ni Nat nak kongsi dengan semua tentang cara untuk mengatasi anak yang kerap sangat batuk. Okey, pengalaman Nat sendiri, Nat mempunyai anak yang kerap batuk dan kerap keluar masuk hospital. Dan ini membuatkan Nat pun susah hati. Ditambah Nat pun ibu bekerja. Jadinya bila anak sakit terpaksa ambil cuti. Okey, selepas tu Nat cuba mengambil suplemen omega 3 iaitu daripada Shaklee, Omega Guard. Okey, macam mana Omega Guard ni? Dia membantu Omega Guard ni dia akan bantu menguatkan paru-paru. Okey, bila anak Nat mengambil Omega Guard ni, alhamdulillah Nat dapat perasan anak dah makin kurang batuk. Alhamdulillah memang kurang sangat batuk. Dan Nat memang konsisten sampai sekarang berikan anak makan Omega Guard dan tiada lagi keluar masuk hospital. Inilah Shaklee Effect saya.